gimana sih kebukanya? Dok, boleh minta tolong dok ini ya. Hey, dadah, kamu makan. Lahap ya. Lega deh. Puspita masih mau lagi? Anak gym nih, dia kasih makan diem, kan gonggong. Oh, maknya lahap. Tadi naik jadi 3,15 dok. Iya. Naik terus dia. Sini, sini. Ih, tipis ya. KFC sayang. Tak boleh dek. KFC. Hey, pipisnya emang lancar itu sayang. Pipis lagi. Ih, malaikat banget kamu sayang, mantep banget kamu dek. Hey. Ya elah, namanya cowok. Hey, 2 kali. Lihat cewek juga naksir. Centil banget sih kedek. Hey, jangan deketin mami. FC. Balik KFC. Hei, pipis lagi. Astaga, Fes. Fes. Cimit. Lincahnya kamu anak gadis. KFC dan Puspita. KFC dan Puspita. Hey, KFC, Puspita. Ya Allah. KFC suka sama Puspita. Hey. Ya Allah, Bang.
KFC, jangan dikawinin Mbak Arab. KFC dan Puspita. KFC